agensi kerajaan yang mempunyai premis sewaan kepada peniaga kecil dan penjaja diarah menurunkan kadar sewaan 10% hingga 20% mulai bulan hadapan. Pengerusi Pasukan Khas Jihad Tangani Inflasi Tan Sri Anwar Musa berkata penurunan dibuat sebagai dorongan agar peniaga terbabit turut mengambil tindakan yang sama dengan menurunkan harga jualan mereka. Keputusan itu juga hasil penelitian menerusi tindakan diambil kementerian lain dalam menangani isu kos sara hidup yang ternyata berkesan. Apakah kita ingin melanjutkan, memperluaskan dasar kecaknaan kepada rakyat dan peniaga kecil di mana premis termasuk di bawah bandaraya, di bawah MARA dan agensi-agensi kerajaan di bawah kementerian-kementerian hendaklah menurunkan sewa pada kadar minima 10% ke 20%. Bagi yang turun lebih pada itu adalah digalakkan. Sebagai contoh, Kementerian Wilayah Persekutuan telah memaklumkan kepada kita di mana Kementerian Wilayah Persekutuan menawarkan 50% kadar sewaan.